Dah tak payah beli Royce chocolate, dah buat sendiri. Sebenarnya hari tu saya pernah cuba tapi tak jadi. So cuba lagi sebab dah buat versi vegan kan. So untuk resipi ni sebenarnya ni simple sangat resipi ni. Just gunakan vegan condensed milk, susu pekat yang dalam tin tu. Dia sebenarnya coconut base lah tapi tak ada rasa coconut pun. And then cocoa powder. Itu je, dua bahan je sebenarnya. And then kita nak masukkan adunan yang kita dah siap tadi tu dalam satu bekas lah, mana-mana yang sesuai untuk nak bentukkan dia. So saya masukkan dalam kontainer yang kecil, dan saya letak parchment paper supaya senang kita nak remove nanti dan juga nak potong lah. So kita ratakan dia, and then parchment paper tu saya tutup lah bahagian atas tu supaya senang saya nak bentuk, dan juga saya masukkan dalam peti sejuk supaya dia cepat sikit jadi keras sikit lah, supaya senang nak potong. Okay, tapi nak cakap secara jujur, nak cakap 100% macam Royce chocolate tak, tapi ini lebih sedap daripada Royce chocolate lah. Gitu. Tapi tak adalah, saya rasa personally dia ada dia punya unique taste. Tak 100% macam Royce chocolate, tapi richness dia memang ada, flavor dia pun memang ada. Tapi in terms of texture dia berlainan sedikit, but you know, this is homemade, so korang pun cubalah. Boleh jimat sikit. Very rich, kau-kau, dan dia melt dalam mulut.